Dikali ni multi sama. Okey. Okey, Dek. Berapa lama dah main motor ni? Daripada belajar 5. Ayah. Salam, salam ayah. Ayah penat tu. Ha, ndak. Berapa sisi bang? 300. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu cuma takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Okey, assalamualaikum guys. Nah, ini adalah abang idola kita. Abang idola Ifai bukan kenang-kenang. Okay, jadi jom kita tengok motor yang sudah terbalai. Tempo berbulan madu. Motor ada kenangan. Masuk YouTube ni. Kenangan. Okey, kenangan. Kenangan masa main motor ni. Okey, Dek. Berapa lama dah main motor ni? Daripada belajar 5. Belajar apa? 5. Belajar 5 eh? Sampailah kata 1. Oh. Motor ni terosak masa belajar 6. Oh, motor ni rosak masa? Belajar 6. Ha? Rosak masa belajar apa? Belajar 6. Belajar 6 eh? Oh. Jadi, apa spek yang buat kat motor ni? Spek yang buat kat motor ni... hanya buat berlumba lah. Dulu masa main dulu, main kat Lita ke main kat kampung-kampung kan? Keluar jengka. Oh, keluar jengka lah. Lepas tu kena marah lah ibu. Motor pun hancur. Motor ni hancur ni, kenapa? Sebab apa? Ni hancur sebenarnya dulu. Ni hancur. Ha? Ni hancur. Ha? Ni lampu pun hancur semua. Hancur kan? Blok pakai blok siapa pun? Blok tak tahu. Blok racing bok. 108. 108. Hmm, blok 53 ni biasa kalau 108. Tapi tak tahu agak dalam oh, takut 56 ah. Eh. Tapi blok macam ni besar tak sebab. Blok racing eh. Sporty eh cik. Saya dah balik. Ni tengok ni. Okay, jadi apa yang dah ikut dah balik. Ayah. Test camera. Test camera. Salam, salam ayah. Ayah penat tu. Ha, ndek. Welcome. Ada kawan ayah datang? Oh. Hantar motor. Repair. Hantar motor. Hantar motor repair. Oh. Motor ni. Motor berapa motor ni? Belah dia. Dia belak. Kelah habis? Ya, kalau kelah habis. Masa kelah habis. Menarik ni? Menarik, oh. Haa, bukan kelabik. Kelabik. Cek lah auto dia ataupun dengan kelabik dia. Motor kalau tak gerak tahan, sama kelabik. Kalau bahagian kelas nak tahan, acik pakai spring keras sikit. Tak apa kan, tekan-tekan sikit kan? Haa, ya keras sikit. Sebab kalau keras, dia akan grip kuat sikit. Kalau kita pakai yang lembut, lama-lama dia jadi naik. Oh, dia jom lagi. Haa, saya bagi tip lah. Sebab saya pakai 10 tahun, okey. Haa. Haa, pakai spring keras sikit. Mahal sikit harga dia. Eh, tak ada. Lebih kurang lah. Haa. Cakap nak spring yang keras. Dia spring dia ke apa? Ah, spring. Ni kelas plate ni pakai Yamaha 125Z ni. Boleh masuk ke? Kalau bagus anak-anak tukau, boleh masuk. Ambil yang ori lah. Oh, boleh masuk. Tapi mahal sikit lah sekeping dalam RM13, RM15. Oh, tak apa. Dia bawa keping lah. Saya bagi tip lah, bagi enjin tahan. Lepas tu, check auto. Kalau dia dah makan landing lah. Haus ke? Haa, tukar. InsyaAllah kalau tukar tu, tahan lama. Jaga punya hitam. Ya. Itulah dekat depan yang sudah sana. Oh, ni yang sudah ada. Tukar kat sini kan? Ada lah. Buat kat sini? Kau ni kelabik. Ibu mana ibu? Enjin dia. Kau mau sampai ke? Tak ada ni? Sian mati. Tak, bukan nak ada. Tak ada. Jadi pun blok boleh tahan besar kot ni. Kalau tengok. Macam ada, tak tahu. Tapi besar blok dia macam ada bulat, benda bulat macam bongga gitu kat ni. Oh, ni blok ni high power. Ah, ni lain ni. Ni blok high power. Tu blok racing. Ni apa sampai lah. Ke rumah ni. Oh, blok high power.
belah sini. Kiki. Angkau pusing belah sini. Cindi. Nak kita kira boleh tak hidup? Berapa sisi bang? 300. Oh, besar. Aduh ni. Okay guys, jadi Ezo pun pakai Ezo Racing ni. Tengok, Ezo besar. Haa, kaleng-kaleng. Haa, besar Ezo dia. Atau ni pernah jatuh masa kat bukit. Haa? Masa Willy lah. Masa Willy jatuh? Dia ni patah, kanker. Patah. Datuk kat tepi benda tu patah juga. Patah juga? Lepas tu berat sebenarnya. Berat ni. Berat mana? Takkan kat situ, takkan kat situ. Haa. Motor elok, si rosak apa tak. Brake ni. Oh, brake ni. Dia pun pak bengkok. Tu masuk sebenarnya. Ni Honda A5 betul eh? Ha, Honda betul. Honda Dream. Oh, Honda ori ni. Okey, dek. Adik duduk sini, abang nak buat muka depan. Duduk sini, buat back. Duduk. Ha, duduk. Ya, nyangkung. Nyangkung tak? Ha, nyangkung ya. Ha, buat back. Eh, buat sini. Adik duduk sini dah ni. Ya. Yeah. Kita nyangkung kat sini tepi ni. Adik nyangkung tepi. Nak nampak enjin sikit. Okey, ready? Okey, pandang kamera, ready. 1 2